Assalamualaikum kelas. Terdengar suara tak? Dengar saya dengar. Boleh tu. Ya, okey. Kita nama. Ini dengan esok boleh habiskan kot. Ada sikit lagi bahagian yang melibatkan PN junction diode. So last week kita dah habis actually bahagian yang melibatkan zero bias. So kita akan sambung bahagian yang melibatkan forward bias dan juga reverse bias. Ada 2 part lagi. Kamu baru belajar pincangan SIFA. So, bahagian yang melibatkan pincangan hadapan dan pincangan belakang ni kita akan tengok minggu ni lah. Akan cuba habiskan. Dan lagi 2 chapter 7 dan 8 tu saya akan cepatkan sikit nanti. Kita ada lagi beberapa device yang kita akan tengok. Jadi bahagian tu actually banyak juga lah device yang melibatkan transistor punya part ni. Tapi saya akan rangkumkan lah nanti untuk cepatkan sikit bahagian tu. Maksudnya saya akan fokus pada bahagian-bahagian yang penting lah. Okay. Alright, so hari ni kita sambung dulu untuk bahagian yang melibatkan PN junction diode lah. Last week kita dah tengok sampai bahagian yang zero bias semua dah habis. Okay, so kita dah masuk bahagian yang melibatkan PN junction diode. Okay. So ini fokus pada diode punya device lah. Jadi PN junction kita dah belajar lah. Okay. Jadi PN junction tu sendiri mewakili diode lah. Sebab diode punya structure adalah gabungan antara P dan N side. Maksud dia basic of diode punya part tu adalah PN junction lah. Actually the first device yang kita fokus adalah diode lah. Okay. So dalam bahagian ni kita ada forward bias, reverse bias, breakdown dan juga PN junction diode characteristic. So ini yang kita akan cuba habiskan lah minggu ni ya. Tak banyak lah ni, ada sikit lagi. Kita akan cuba habiskan by this week ya. Okay, so kalau kamu tengok daripada struktur bagi diode lah. Actually ini adalah struktur asas, maksudnya cross section of diode. Cross section of diode structure, you can see kita ada different region lah, PN lah, PN junction, PN area. Maksud dia kalau kamu refer kepada struktur tengok struktur ni lah. Ini struktur yang struktur bagi diode ni. Bahagian ni kita ada different region lah. This one is N-side. N-side ni mewakili kita punya struktur asas semiconductor lah. N-side. N-side ni yang paling luas kan. Actually P-side ni adalah bahagian yang didukkan. P-side ni bahagian yang didukkan. Okay. Bahagian yang didukkan. So kita ada N-side region dengan P-side region lah. Okay. N-type region dot with donor impurities. Actually dalam bahagian N-side kita ada donor impurity ya. Maksudnya ada apa atom dopant dalam ni. Actually dalam N-side ada atom dopant, dalam P-side pun ada atom dopant. Cuma jenis dia lah. Kita dah belajar sebelum ni kalau N-side, N-type actually adalah bahan yang donor lah. Penderma, maksud dia dopant penderma. Okay, atom penderma. This one P-type is acceptor. Okay, atom penerima. Okay, impurities, acceptor impurities. This one type boron, yang ni phosphorus atau arsenic lah. Okay, so kena faham dulu lah struktur bagi diode. Actually kalau kamu nak buat dekat lab pun mudah je. Ini nak buat device ni sangat mudah lah. Kamu cuma perlu dudukkan satu area dengan P dan kena ada silicon dioxide lah. Yang ni untuk insulator kat atas ni. SiO2 ni sebagai insulator lah, just nak spread area. Kemudian kita ada metal part lah, yang ni aluminium lah. Satu untuk P, satu untuk N side.
So ada dua bahagian. Simpangan adalah pada bahagian di side lah. Kemudian ini adalah simpang. Ini yang kita simpang PN ni. Okay. Sini yang berlaku interaction between PN lah. Area P dan N. Di antara P dan N yang kita belajar peringkat awal PN junction punya part tu. So ini yang berlaku lah between P dan juga N punya part lah. Okay, kalau tengok dari segi structure, yang ni simbol dalam bentuk simbol, kita ada PN. Okay, P ni adalah simpangan lah, P dan N lah. P dan N, dan kita ada ini terminal A dan terminal B. Satu terminal untuk P, satu terminal untuk N. Okay, ini aluminium. Dua-dua aluminium lah. Okay, dua-dua aluminium lah. Dan ini adalah simbol basic bagi satu diode. Okay. Secara umum kamu faham diode ni membenarkan arus mengalir dalam satu arah. Betul tak? Maksudnya kalau membenarkan arus alir dalam satu arah lah. Arah ni kan. So dia tak boleh nak flow dalam arah ni lah. This one tak boleh lah. Okay. Sebab kita sifat dia membenarkan arus mengalir dalam satu arah. This one okay lah. Alright, so PN region is shown to be thin step or abrupt junction. Actually yang ni simpangan dia lah. Okay. Simpangan bagi PN. Different concentration of electron and hole of P and N side region cause a concentration gradient at boundaries. Jadi dari segi dia punya konsentrasi, dia boleh jadi tak sama lah between P dan N. Kalau aku tengok region ni, should be N lagi lebih lah. N sebab N lagi luas. So N punya region adalah lebih luas compare dengan P region. So dari segi concentration should be N is majority lah. N region boleh jadi ada punya donor impurity lebih banyak berbanding dengan acceptor punya impurities dalam P. Ini yang kata different concentration lah. So dia akan mewujudkan concentration gradient at boundaries. So dia pada bahagian boundaries ni akan ada perubahan konsentrasi, perubahan konsentrasi pada bahagian pinggir boundaries lah, pinggir sepadan ni, pada bahagian-bahagian pinggir sepadan. Dia berlaku perubahan. Gradient ni maksud dia ada perubahan lah, delta N ataupun delta P lah. Okay, ada perubahan dari segi konsentrasi ataupun dari segi kepekatan atom lah. Okay, kita go next. Okay, so untuk yang keadaan voltage reverse bias ataupun forward bias, ingat kita belajar sebelum ni zero bias, dia tak ada supply, tak ada pincangan. Kamu tak bagi supply dekat device. So actually dia dalam keadaan tak ada sebarang force pada device lah, dia tak ada apa-apa pun, kamu tak bagi apa signal kan. So yang keadaan reverse atau forward bias ni keadaan yang mana kamu bagi bias, kamu bagi pincangan, kita bagi dia ada supply pada device . Okay, when voltage reverse bias or forward bias is applied to PN junction, the system is no longer in equilibrium condition. Okay, so dia tak ada dalam keadaan keseimbangan terma. Okay, equilibrium condition ni dia tak boleh pakai. Kamu tak boleh pakai apa yang kamu belajar dalam zero bias. Kena ambil kira forward dengan reverse bias punya condition lah. Okay, so yang ni built-in potential semua berubah. PBI berubah, electric field berubah, space charge wave berubah. Disebabkan oleh kesan daripada forward dengan reverse bias. Okay, bila ada applied benda ni je, VR dengan VA cuma kita ada reverse bias adalah VR. Okay, forward bias adalah VA . Jadi kamu kena ambil kira lah kesan daripada reverse bias dengan forward bias. Dia ada efek dalam
dalam mencari nilai bagi BBI. Okey, nak cari BBI pun ada perubahan lah. Kita nak cari nilai bagi IMAC. Okey, IMAC untuk electric field lah, dan juga W special wish. So ini akan berlaku perubahan lah. Kamu tak boleh ambil kira syarat ni equilibrium condition. Okay, IV characteristic. Jadi basic bagi satu diode, ini faham lah. Tak perlu nak ajar banyak kali kot. Benda IV characteristic bagi device. Actually kamu faham kita ada forward condition dengan reverse breakdown lah bagi satu diode. Jadi kalau kamu buat lab electronic device lah, tak pastilah. Maksudnya kamu diminta untuk menguji sifat elektrik bagi satu device lah. Contohnya kamu nak test resistor, nak test diode, nak test transistor, kamu kena tahu dari segi dia punya sifat elektrik lah. Ini sifat IV dia. Okay, karakteristik IV karakteristik ikut device ni berbeza lah. Jadi untuk diode kita ada keadaan yang forward bias. This one is forward condition lah. Forward condition. This one is reverse condition. So dari segi region pun this one is positive side actually. This one is dalam negative side. Okay, boleh tengok region pun kamu kena faham lah. Ini I versus V I versus V punya karakteristik. So yang ni kalau kamu tengok dari segi forward bias, actually dia punya value around 0.7 lah. Okay, dia punya 0.7 volt lah. Okay, maksudnya sebelum berlaku garis lurus ni, actually value dia between 0.5 to 1 punya value lah sebelum berlaku forward conduction. Okay, maksudnya net terpacak ni actually pada nilai 0.7 lah dia punya BBI. Okay, right. So forward bias positive volt at P side, current increase rapidly. Actually ini adalah nilai arus meningkat dengan ketara lah. Kamu boleh tengok value daripada bila lepas daripada 0.7 punya value dia kan naik mencanak, betul kan. Okay, this one is forward condition lah. Okay, kira forward condition. Reverse bias, no current flow initially. Okay, kalau reverse bias ni kira reverse bias tak. No current flow initially, current small, micro amp, actually very small punya current lah. At critical point, current suddenly increase, junction breakdown. Okay, maksudnya ini dalam keadaan breakdown. Okay, maksudnya diode kamu dah rosak. Dah rosak lah. Bila junction kita punya simpangan ni break, device rosak lah. Okay, maksudnya dalam keadaan device kita tak dapat berfungsi lah. Dalam keadaan junction breakdown, macam burn lah. Maksudnya diode kamu burn. Okay, so ambil kira forward bias, reverse bias. Tengok balik dari segi IV karakteristik untuk device lah. Satu adalah dalam keadaan positive side lah. This one is negative side untuk reverse bias. Okay, next kita tengok dari segi energy band diagram. Energy band diagram untuk every bias yang ada lah, dan zero bias yang ni kita belajar ni, yang kita dah tengok sebelum ni kamu dah belajar ni. Di part kita dah belajar untuk bahagian zero bias. Okay, zero bias kita dah tengok dah sebelum ni. Okay, kamu cuba compare, maksudnya kamu cuba compare dari segi dalam keadaan reverse bias, dalam keadaan forward bias. Apa beza dengan zero bias punya condition?
Nampak beza yang ketara dia adalah pada bahagian ada pada bahagian kawasan susutan lah. Kamu tengok kawasan susutan. Kawasan susutan yang ni lebih wide, lebih lebar. Cuman kawasan susutan lebih kecil. Dalam keadaan forward bias, dia punya kawasan susutan lebih mengecil lah. So ingat lah, forward bias, dia punya depletion area ni, depletion region mengecil. Reverse bias, depletion region membesar. Dia lagi jauh jawab dia. Okay. Effect of reverse bias lah. Effect of VR. Cuman effect of VA. Okay, VA adalah forward bias. Maksud dia nilai voltage yang diberi dalam keadaan positif. VR adalah reverse bias. Keadaan voltage yang diberi dalam keadaan negative bias lah. Okay, reverse, terbalik bincangan terbalik. Okay, so kamu tengok daripada keadaan yang ni zero bias, tak ada bincangan. Okay, tengok pada bahagian ni lah. Kamu tengok ni tak ada, maksud dia sambung terus lah, tak ada apa, kosong. This one is dalam keadaan forward bias. Kamu tengok juga bincangan dia negative to P, positive to N. This one is forward bias is positive to P, negative to N side. Okay, this one is forward bias. This is reverse bias punya condition. Make sure kamu clear dari segi kekutuban kita punya polarity lah, polarity negative to P side. Negative to P side is reverse bias, positive to P side is forward. Okay, positive forward lah, negative positive is reverse bias. Faham kan benda basic lah tu. Okay, so this one is under equilibrium at under equilibrium at zero voltage. Ini dalam keadaan zero voltage. Okay, ini keadaan reverse bias. Kamu make sure sebab yang ni normally kamu diminta untuk sketch out. Dia minta kamu sketch out semua yang ada ni. Maksud dia forward bias kena sketch semua lah, daripada dia punya structure untuk diode beserta dengan energy band diagram untuk keadaan forward, reverse dengan zero bias. Ketiga-tiga ni semua, maksud dia kena complete lukis semua ni lah. Okay, bila soalan minta kamu sketch out, dia kena sketch out semua benda yang ada dalam ni. Okay. Tapi mengikut jenis lah kategori dia, reverse, zero dan juga forward bias lah. So untuk reverse bias, positive voltage is applied to N region with respect to P region. Okay, positive voltage applied to N region. So kamu tengok ni positive applied to N region with respect to P region. Okay, kalau V total, ini kamu kena ingat lah. Sebab yang ni kita pakai dalam formula ni. V total adalah VBI plus VR. Okay, VBI plus VR lah. Tengok dalam ni. VBI plus VR. So this one is VBI minus VA. So yang ni dalam keadaan forward bias, positive voltage applied to P region with respect to N region. So V total should be VBI minus VA. Okay, so dalam forward bias kamu kena tolak dengan VA. Dalam keadaan reverse bias kamu tambah VR. And make sure kamu faham dari segi ni ya. Faham secara teoretikal dia, kawasan susutan akan mengembang, betul ni mengembang lah. Maksud dia lagi besar dia punya jarak daripada zero bias punya condition. Make sure kalau kamu nak sketch out, nak lukis, tolong lukis bahagian reverse bias ni lagi besar region dia. Yang ni lebih kecil lah, forward bias lebih kecil daripada zero bias punya condition.
kita nak tunjukkan yang ni dia punya kawasan susutan mengecil, yang ni kawasan susutan membesar. Zero bias dalam keadaan normal lah, dalam keadaan thermal equilibrium lah. Okay, space charge region is thicker, space charge region is wider. Okay, so ada condition yang berbeza lah untuk reverse, untuk zero dengan forward bias. Right. Okay, kita tengok first adalah reverse bias punya condition. Kita akan belajar pasal reverse bias dulu lah. Okay, ni macam mana aku mau belajar zero bias juga, cuma tambahan dia kita ada sekarang ni kita ada pinjangan lah. Kita ada pinjangan. So dia ada voltage yang kita supply pada device. Okay. So kita tengok Fermi energy for n region is lower than in P region. Okay, kalau tengok dari segi paras tenaga untuk Fermi energy EF lah, kamu tengok level of EF lah. N region ni EF level ini dalam kawasan P. Okay, ni refer dekat P ya. Ni Fermi energy level ni refer dekat N side. So kamu tengok paras tenaga ni tak sama kan. Paras tenaga ni nampak beza. So this one is higher than this level lah. This level rendah. N side. Fermi energy dekat P side adalah lebih tinggi ya. Fermi energy untuk N region lower than P region. Faham ni? Lebih rendah compare dengan P region. The total potential barrier is larger. Okay, so yang ni potential barrier ni maksud dia kita punya VBI lah, potential barrier. VBI plus pula dengan VR. Ini daripada level conduction ni, kita ambil level conduction ni dengan level conduction yang ada, this one is potential barrier kita. Okay, ni potential barrier ni di antara conduction level pada P side dengan conduction level pada N side. This adalah potential barrier lah. Okay, kita tengok VBI plus dengan VR. So dia punya area jadi larger, jadi lagi besar. Increase in potential barrier continues to hold back the electron and hold so that there is still essentially no charge flow and hence no current. Okay, so bila ada pertambahan dari segi potential barrier, elektron dan juga hole tak boleh nak flow juga. Tak boleh nak flow in between P and N side lah, sebab barrier dia dah bertambah ni. Sebab barrier bertambah. So proses normal actually between P and N side tu tak dapat berlaku sebab region dah jadi bertambah lebar. So dia tak boleh nak flow lah. Ingat konsep diode kita ni satu arah tu. Kalau dalam reverse bias kita target tak ada pengaliran arus berlaku lah. Okay, dalam keadaan reverse bias. Forward bias, okay, arus boleh lalu. Reverse bias dia akan block arus dia boleh lalu lah. Okay, so yang ni still no current lah. No current lah. Actually punca dia adalah sebab ni lah. Sebab VPI tambah VR ni dengan kawasan yang lebar pada kawasan susutan. So ni kita cuba faham dari sudut band diagram ni. Kenapa dalam keadaan reverse bias tak boleh flow current. Okay, tak boleh nak flow current. Okay, kamu faham dah secara theoretical yang kamu belajar dalam electronic device, dalam analog ke kan. Tapi in term of mungkin prinsipal dia secara umum lah, tapi yang ni kita nak cuba faham dari segi band diagram ni, dari segi energy band diagram untuk subjek ni lah, semiconductor fizik. Ini zero bias dalam keadaan yang kita dah belajar sebelum ni lah.
Dan forward bias ini dalam keadaan pinjangan hadapan lah. Pinjangan hadapan. Maksud kita bagi positif tu P side, negatif tu N side lah. So, kamu boleh refer dekat gambar rajah ni. So, dalam keadaan forward bias, Fermi level energy pada P side adalah lebih rendah. So, kamu compare dari segi Fermi energy level juga lah. Tengok Fermi energy level untuk P side dan juga N side. Actually, level bagi P side adalah lebih rendah lah. So, potential barrier sekarang ni telah dikurangkan lah. Maksudnya kalau kemudian VBI minus VA, dia punya range dia dah short compare to reverse bias punya part lah. Okay, so the E field and the depletion region is also reduced. Diffusion of hole and electron across the space charge region will occur and generate current through PN junction. So yang ni dalam keadaan pinjangan hadapan, so akan berlaku pengaliran arus lah. Okay, diode lah. Maksudnya sifat diode ni membenarkan arus lalu dalam satu arah lah. Forward bias lah. Okay. Okay, dalam syarat bagi forward bias, potential barrier of PN junction lower than forward bias, voltage is applied. Allow electron and hole to cross the space charge region. When hole from P region cross the space charge region to N region, it will become excess minority carrier hole. Electron also become excess minority carrier electron in P region. So tengok dua region lah. Both region akan ada lebihan pembawa minority ya. Even dalam N side ataupun P side, they still have the same excess minority carrier lah. So yang term excess minority carrier ni kamu refer pada region lah, by region lah. Maksud dia P whole P region cross ke N region, so dia akan jadi excess minority carrier hole. Ni dalam kawasan N lah. This one electron become excess minority carrier electron in P region. Yang cross tu akan jadi minority carrier dalam region yang berbeza. Okay, when apply forward bias apply small sinusoidal voltage superimpose DC voltage across a PN junction will generate small signal sinusoidal current. So yang ni dalam keadaan forward bias akan ada aliran arus lah. Sebab tu kalau kita tengok dari segi generate signal, kita akan dapat dalam bentuk sinusoidal. Ratio of sinusoidal current to voltage yield the small signal emittent of PN junction. Emittent of forward bias PN junction contain both conductance and capacitance called diffusion capacitance. So ada term yang mesti kamu dah pernah jumpa lah, kapasiten lah, conductance dengan kapasiten yang kamu dah belajar sebelum ni. Ini dalam keadaan wujudnya dalam keadaan forward bias lah bagi conductance dengan kapasiten yang kita panggil sebagai diffusion capacitance lah. Okay, untuk ideal current voltage relationship kita ada 4 assumption lah. Okay, for assumption for ideal IV derivation, the abrupt depletion layer approximation applies. Space charge region have abrupt boundaries and semiconductor is neutral outside the depletion region. Okay. Yang kedua, Maxwell-Boltzmann approximation applies to carrier statistic. The concept of low injection applies. Total current is constant through the entire PN structure. So yang ni maksud dia 4 assumption yang kita guna untuk mengetahui dari segi IV karakteristik lah. Okay, untuk ideal IV derivation. So kita ambil kira 4 assumption ni lah. So, okay.
Yang keempat ni total current constant through the entire p-n junction. Individual electron and hole current are continuous function through the p-n structure. Individual electron and hole current are constant through the depletion region. So yang ni nanti cuba tengoklah. Kamu tengok balik bahagian-bahagian yang theoretical punya part ni. Cuba baca dan cuba fahamkan balik lah. Okay. Right, untuk commonly used term. Actually yang ni term yang kita guna pakai dalam calculation part lah. Ada certain term tu kita dah pernah jumpa sebelum ni lah. Dalam chapter yang awal. Okay, macam NA, ND semua ni kamu dah jumpa. Ada setengah term tu kamu belum pernah jumpa lagi ni. Ni semua term ni kita akan guna pakai ni. Okay. So kalau tengok sini kita ada NA untuk acceptor. Acceptor dalam P region of p-n junction. Kita ada NA untuk acceptor lah. Dan kita ada ND. ND adalah donor concentration dalam N region lah. Dalam N region bagi p-n junction. Dan kita ada N not. Okay, N kosong tu nampak. N not sama dengan ND. PP not sama dengan NA. So yang ni dalam keadaan thermal equilibrium lah. Okay. Term yang ketiga ni punya thermal equilibrium majority carrier electron concentration in N region. Okay. So yang ni adalah majority carrier. Maksud dia pembawa majority. Pembawa yang terbanyak lah. Okay. Majority carrier electron concentration dalam N region lah. Ni N not lah. PP not. P not ataupun sama dengan NA lah. Thermal equilibrium majority carrier whole concentration dalam P region. Okay. Maksud dia dalam P region majority actually adalah whole concentration lah. Okay. Seterusnya adalah NP not sama dengan Ni02 per NA. Actually yang ni formula yang kita akan guna pakai juga untuk boundaries condition satu topik yang last punya part nantilah. Okay. NP not sama dengan Ni02 over Na thermal equilibrium minority carrier electron concentration dalam P region yang ni. Okay. Kita ada majority dengan minority. So kamu kena tahu juga nak calculate dari segi jumlah bagi majority dan juga minority dalam satu area lah. Okay. Maksud dia kamu kena tahu macam mana nak cari nilai NN not, PP not, NP not dan juga PN not ni. Okay, cuma make sure term ni kamu bagi clear lah. This one is majority carrier. Majority carrier. This one is minority carrier. This one is minority carrier. So dia minority carrier ni kamu tengok NP not. Minority carrier electron dalam P region lah. Maksud dia dalam P region tu bila ada flow dia akan ada minority. Excess minority carrier tadi kan. So this one is PN not. Thermal equilibrium minority carrier whole concentration in N region. So yang ni adalah whole concentration dalam N region. Make sure kamu clear dari segi region. Level ni untuk N region. This one is whole. This one is elektron dalam P side. Ini elektron dalam N side. Ini adalah whole dalam P side. This one is majority ya. Majority, this one is minority, this one is minority dan kamu consider juga dari segi formula yang kita pakai ni. Formula ni rasanya ada formula yang tak diletakkan di appendix. So kamu kena alert juga dari segi formula yang kita kena tahu untuk dapatkan nilai bagi minority carrier ni. So minority carrier untuk elektron, minority carrier untuk hole. So make sure kamu tahu this one is NP not. This one is PN not. Okay. Seterusnya adalah NP dan juga PN lah. Total minority carrier. This one is total lah. Total minority carrier electron. Total minority carrier hole. Okay. NP dan juga PN lah. Seterusnya adalah NP pada titik XP. Minority carrier electron concentration dalam P region at space charge H pada pinggir
kawasan susutan lah, this one lah. Then PNXN, magnetic carrier, whole concentration dalam air region pada space charge pada pinggir kawasan susutan. Dan kita ada delta NP, delta PN, ada term ni kita tak guna juga dalam calculation. Ada yang pakai, ada yang tak pakai lah. Delta NP, NP tolak NP naught, delta PN sama dengan PN tolak PN naught. This one is excess magnetic carrier. Okay, so ada term excess magnetic carrier ni. Okay, this one is excess magnetic carrier. Excess magnetic carrier untuk hole dengan elektron. Delta NP dengan delta PN. Right. So dalam keadaan forward bias, bila kita apply kita bagi charge lah, kita bagi supply. So positive apply to P side and negative apply to N side. So positive apply to, okay, this one lah, positive apply to P side lah. And negative ni kita apply pada N side lah. Effect is opposite of described above. Forward, V forward, subtract or built-in barrier VBI. Saya punya term ni. So kita ada penolakan dari segi value forward bias lah. Forward bias ni VA this one is VA. V forward ataupun VA lah. Okay. So dia ada penolakan dengan nilai bagi VBI. So VBI minus dengan VA. Okay. Enhanced chance of additional carrier crossing junction. Ini yang berlaku lah bila kita apply positive to P side, negative to N side. Possibility of steady state current flow. So dalam keadaan ni adalah forward bias. Dalam keadaan normal bagi satu device berfungsi lah. Dan kemudian yang ni kawasan susutan dah berlaku pengecilan lah daripada keadaan zero bias punya condition, dia mengecil dia punya ruang untuk memudahkan proses pengaliran arus. Okay. This one electron flow, this one is hole flow. Okay, yang ni adalah untuk reverse bias. Reverse bias, apply reverse bias. Jadi reverse bias ni terbalik. Kamu bagi voltage plus pada N side dan negative to P side. Okay, terbalik dengan positif part lah. Tadi positifnya part kita bagi positif pada P side, negatif pada N side. So kalau reverse bias positif pada N side, negatif pada P side. Maksud dia terminal kamu terbalik. Okay. Remember that voltage equal potential energy per positive charge. Positive voltage pull down electron energy. So kita tengok untuk kesan daripada reverse bias ni, dia akan berlaku dia akan tarik turun lah dari segi tenaga elektron, dan kawasan susutan akan jadi lebih mengembang. Dia punya lebih luas region. Dia punya region between P and N side. In between this area lah, dia akan berlaku lebih wider lah, lebih luas untuk effect of reverse bias. Fermi level no longer mesh on both sides. EFP more than EFN. EFP minus EFN equal electron multiplied by V reverse lah. So hole now have to go over a step larger than VBI because V reverse is also pushing them back. So yang ni kita nak tunjukkan gambaran kesan daripada reverse voltage lah. Apa yang berlaku bila kamu bagi reverse voltage, dia punya V total ni semakin
semakin jauh lah dia punya jarak dia semakin bertambah. Untuk V total. Actually V total ni kamu kena tambah pula value bagi VBI dengan VR lah. Untuk V reverse reverse voltage. Okay. Another way looking at it, so yang ni dalam keadaan reverse voltage negative applied to P side. So negatif kita bagi kepada P side, supply negatif kepada P side. This one lah, tengok yang bahagian ni So negatif applied to P side, bahagian ni lah. Apa yang berlaku bila kita bagi negative charge kepada P side, suck hole out at the wire at left. So yang ni dia tarik keluar hole. Kalau positive apply to N side, suck electron out of wire at the right. So yang ni dia akan tarik keluar elektron daripada N side punya part lah. Okay, so before apply voltage, yang ni dalam keadaan zero bias lah. Yang ni reverse bias. Okay, so apa yang berlaku, dia tarik daripada arah yang bertentangan lah. Okay, sebab tu dia jadi lagi wide, enlarge dia punya W ataupun space charge punya region, sebab proses penarikan elektron dengan hole ni pada sebelah kiri dan kanan side. Kalau forward bias dia lebih rapat dia punya W kan, arah bertentangan. Ini sebab proses kita apply charge yang berbeza pada P dan juga N side lah. Right, untuk apply reverse voltage, reverse bias, suck carry out of bar. So yang ni lah, dia tarik keluar carrier daripada N side dan juga P side lah. So dia P side, carrier kita kalau tengok majority adalah hole, dan N side adalah elektron. So dia tarik keluar. Expose more Na minus and Nd plus. So dia bagi lebih Na dengan Nd plus dalam region N dan juga region P lah. So the excess minority carrier tu bertambah, increase voltage step across junction. So dia akan menyebabkan voltage between junction ni lagi tinggi dan sukar untuk cross lah. Okay. Ini yang berlaku dalam keadaan reverse bias lah. Right, so untuk mendapatkan nilai bagi reverse bias dan juga mendapatkan nilai bagi ni lah dalam condition reverse bias lah. Maksudnya dalam keadaan reverse bias ni kamu boleh tengok dari segi formula yang kita pakai actually adalah standard formula bagi W dan juga bagi Emax. Tapi kita kena ambil kira dari segi nilai VR. Okay. Bila ada reverse bias, so kamu kena ada term of plus VR kat sini. Sama juga. Okay, kena ambil kira dua term ni lah. So dia kalau dalam keadaan reverse bias, asal punya formula kita tengok zero bias, dia tak ada tambah VR apa kan. Kamu just tambah new part is plus VR ataupun minus VA tu je. Okay. Untuk W untuk W dan juga untuk Emax lah. Okay. Kalau kata soalan bagi dalam bentuk reverse bias ataupun forward bias, kamu kena ambil kira lah sama ada plus VR ataupun minus dengan VA untuk forward bias lah. Okay, new equation that include finite applied reverse bias only change substitute VBI plus V reverse ataupun VR. The new total barrier for all VBI. Okay, just ganti je. Ganti VBI dengan VBI plus VR. So, sama aja solution dengan formula yang standard formula kamu tengok untuk W dan juga untuk actually untuk Emax juga. Ini cuma tambah VR, XP side dengan XN side yang ni standard sama lah. Dan seterusnya adalah junction capacitance.
Okay, untuk junction capacitance layer capacitance per area is defined by C prime and C prime dq over dv where dq incremental change in depletion layer per unit area. Berapa banyak perubahan yang berlaku dalam kawasan susutan per satu unit area lah untuk setiap perubahan yang kita bagi dalam perubahan voltage lah. So dia dq over dv ya. dq ni kemudian adalah perubahan bagi depletion layer, depletion region punya area lah per unit area terhadap perubahan voltage ya. So yang ni untuk with applied VR. This one is with applied VR plus dVR lah, differential change in space charge with a differential change differential charge in reverse voltage for uniformly doped PN junction. Okay, so yang ni formula actually yang kita pakai untuk capacitance lah. Okay, junction capacitance C prime. Kalau kita tengok C prime sama dengan E epsilon S and A and D over 2 BBI plus BR darabkan dengan NA tambah dengan ND kuasakan dengan setengah 1/2. Tapi soalan yang melibatkan junction capacitor ni saya jarang tanya lah yang ni. Jadi jarang ada soalan berdasarkan junction capacitance. Okay, banyak yang saya banyak tanya tentang space charge width, W, Emax dan juga BBI ya. Okay, one side junction. Ini untuk satu side junction, maksud dia more heavily doped punya area lah bagi PN junction. Kalau ada satu side yang lebih berat dia punya apa impurity punya doping, so akan ambil kira satu side saja, NA lagi besar daripada ND, so kamu boleh ambil kira bahagian XN saja, XP boleh abaikan. Contoh dia W yang ni kita ambil 2 epsilon S PBI tambah dengan VR over dengan E darabkan dengan ND. Okay, yang ni adalah formula yang digunakan untuk one side junction lah. Satu side saja, satu side lagi kita abaikan, kita neglect. Okay, sama juga untuk capacitance, junction capacitance 2 C prime sama dengan E epsilon S ND over 2 VBI plus VR kosong setengah ni ya. Okay, ataupun 1 over C prime kosong 2 VBI tambah dengan VR over E epsilon S ND. Okay. Okay, untuk boundary condition, yang ni kita nak cari minority dengan majority carrier. So kamu kena tahu jugalah macam mana kaedah dia untuk mengetahui nilai bagi minority carrier. Right, so untuk notation, kalau kita tengok yang ni notation untuk inilah maksud dia NP not. Contoh yang ni lah PN. This one is carrier, this one carrier. Ini adalah carrier. Okay, carrier dengan dekat region mana dia ada. Carrier ni adalah pembawa lah, sama ada P ataupun N. Dan ini adalah region. Yang kecil ni adalah region pembawa dengan region. Okay, so kalau kita tengok majority carrier adalah PP. Macam tadi kita tengok tadi term yang tadi PP not tadi. PP adalah whole pada P side. NN adalah elektron dalam N side. This one is majority yang paling banyak. Pembawa yang paling banyak dalam satu area lah. Maksud dia kalau area P banyak hole lah, area N banyak elektron. Okay. So this one is majority. This one is minority. P dalam kawasan N. Dalam kawasan N ada juga P, tapi dia adalah minority carrier, pembawa minority.
pembawa yang sedikit. Sama juga dalam P side kita ada elektron. Okay, so kamu boleh bezakan dari segi term yang kita pakai lah. PP adalah majority, NN majority, PN adalah minority, and P adalah minority. Okay, so dalam kita nak dapatkan minority carrier ni, kamu kena tahu dari segi calculation part yang kita boleh guna pakai lah. Actually ni formula yang kita guna pakai ni. Kalau tengok daripada side ni, ini formula yang semualah, semua bahagian lah. Yang bahagian ni agak penting untuk kita tahu. Okay. Dia NP0 sama dengan NI kuasa 2 over NA. N0 sama dengan ND. Okay, yang ni untuk assumption kita buat lah. Okay. Kalau NN0 sama dengan ND. Kalau P0 sama dengan NA. Okay, kalau NP0, ini formula yang kita tentukan untuk mencari nilai elektron dalam P side. Actually dalam P side. This one is minority carrier electron concentration dalam P side. Sama dengan majority carrier untuk elektron dalam N side exponential NN0 exponential tolak E VBI over KT. Okay. So yang ni adalah basic formula untuk kita dapatkan minority carrier lah. Okay. Dia, yang ni kita akan tengok ataupun buat latihan lah nanti untuk soalan-soalan yang berbentuk minority dengan majority carrier ni. The equation relate to minority carrier electron concentration on P side of the junction to the majority carrier electron concentration of N side junction in term equilibrium. So yang ni maksud dia hubungan ni lah, hubungan equation yang kita pakai untuk NP0 dengan NN0. Nanti kita buat latihan mungkin kamu nampak lebih jelas lah. Okay, if a supply is a bias supply to be N junction diode, ini untuk dalam keadaan bias lah. Maksud dia kamu bagi supply PN junction with applied forward bias, voltage showing the direction of electric field induced by VA and the special electric field. So yang kedua adalah energy band diagram lah. This one energy band diagram untuk keadaan forward bias lah. This one forward bias. Maksud dia bila kita apply forward bias, kamu consider dari segi arah untuk electric field jugalah. Okay, E ni tengok daripada electric field punya part lah. Okay, this one lah, E ya. Okay. So yang ni adalah energy band diagram dalam keadaan forward bias. Right, so kita ada boundary condition yang tadilah formula yang kita tengok tadi. NP sama dengan NN0 exponential tolak VBI tolak VA over KT sama dengan NN0 exponential tolak VBI over KT exponential tolak VA over KT. Jadi tengok kalau boundary condition ni kita ada term of forward bias . Kalau kamu ada forward bias, kita boleh calculate dari segi dia punya minority carrier. Okay, NP ya. Dia kena ada term of minority carrier juga. So dia dua formula lah kamu boleh pakai. Formula ni ataupun formula this formula lah. So NP sama dengan NP0 exponential EVA over KT. So yang ni yang dah simple, kita dah simplify punya formula. Ni formula untuk NP0 NP0 dan juga PN0. NP sama dengan NP0
exponential EVA over KT. Ini untuk whole relationship. Pn sama dengan Pn0 exponential EVA over KT. Okay, so yang ni adalah minority carrier. Okay, minority carrier elektron dalam p side, hole dalam n side. Actually formula ni yang kita banyak pakai lah. Basic formula. Cuma kamu tengok sini ada nilai bagi VA ni. Jadi dia akan bagilah. Kalau soalan minta cari pun dia akan bagi nilai VA. Nilai bagi forward bias akan diberi dalam soalan. Okay, assess minority carrier concentration at the space charge H by the forward bias voltage. So yang ni semua hole injection dengan electron injection. Dia akan consider dari segi minority carrier pada space charge H lah, pada pinggir kawasan susutan. Okay, this one is NP, this one is PN. Alright, so exercise ini exercise ni kamu kena cuba buat lah. Okay, cuba buat. Ni contoh soalan yang melibatkan minority carrier concentration. Macam mana nak cari? Berdasarkan semua formula yang ada ni lah. Jadi kamu akan buat exercise ni nanti. Buat sendiri ya. Nanti saya akan bagi juga contoh-contoh example untuk persediaan test 2 nanti. Okay. Jadi test 2 semua cover lah, bahagian-bahagian ni pada cover. Calculate minority carrier concentration at the edge of space charge region of forward bias silicon PN junction. So dia bagi nilai ND 10,016, nilai untuk NA 6 kali 10,015, forward bias diberi dalam soalan 0.6. Okay. So semua value yang ada ni kamu cuba apply untuk dapatkan nilai bagi NP dan juga PN. So NP dan juga PN. Okay, first kamu kena cari NP naught lah. NP naught dulu. Faham? Dia kamu consider yang ni tak ada value. NP naught dengan PN naught. So cari dulu. Belum kamu masukkan value. Ini NI. NI ada NA dah bagi pun. Masuk je lah nilai NA. This one NA kan. Ini standard lah. E over KT ya. Ingat E over KT ni kamu ambil term ni je. E over KT sama dengan 1 per 0.0259. So masukkan nilai VA je lah. So dia 1 per 0.0259 yang ni kamu akan darab dengan nilai VA yang diberi berapa? 0.6. 0.6. Okay, untuk bahagian ni lah. Untuk bahagian ni. Bahagian ni. Okay. Alright, nanti cuba buat latihan ini. Dapatkan dua-dua untuk NP dengan untuk PN lah. Cuba dan cuba dapatkan nilai ni. Nanti try. Right, seterusnya sama juga, soalan yang sama aja. Silicon PN junction 300 Kelvin untuk with impurity concentration. Dia bagi nilai ND 2 kali 10,16, NA 5 kali 10,16. The junction is forward bias at VA 0.65. So dia bagi nilai bagi forward bias adalah 0.650. Dapatkan nilai bagi pembawa konsentrasi pembawa minority ya. Ni minority carrier concentration at space charge H. Maksudnya kamu nak cari nilai bagi NP, nilai bagi PN lah. Sama macam tadi juga. First kena dapatkan dulu nilai NP naught dulu. Cari NP naught dulu, cari PN naught.
Daripada sini masukkan value yang kamu dapat masukkan. Yang ni tak ada dalam appendix ni. Kalau tak salah saya tak ada. Kamu refer balik appendix. Ni tak ada dalam appendix. Yang ni ada. This one saya ada kot bahagian ni. So yang ni pun kamu kena lihat juga ni. Calculation untuk E over KT ni. E over KT ni. Jangan salah buat pula. E over KT sama dengan 1 per 0.0259 volt. Just letak nilai VA je lah. Masukkan nilai VA je. 0.650 bagikan dengan 0.0259. Okay. Ini cuba buat lah. Kita tengok dapat tak value ni. Kita ambil masa untuk kamu cuba lah. Okay, seterusnya adalah ideal PN junction. Untuk PN junction ni pun sama lah. Yang ni more on theoretical part yang clear saya tak cover lah dalam soalan. Okay. Total current in junction is the sum of electron and hole current across diffusion region. Total current equal minority carrier hole division at X equal Sn, minority carrier electron at X equal minus SP. So yang ni adalah Sn, NP, this one is Pn. Okay, so total current, steady state minority carrier concentration at Pn junction under forward bias. Yang ni adalah formula yang kita guna pakai lah actually untuk mendapatkan total current di simpangan lah. Jadi in junction. Total current in junction. JP lah, JPSN E dP PN0 over LP exponential EVA over KT minus 1. Okay. Yang ni maybe ada nanti akan cover dalam degree punya part lah. Saya tak ambil sangat yang ni. Ni more on knowledge punya part lah. So sama juga minority carrier diffusion JN tolak SP EDN D delta NPX over DX. So maybe bahagian ni kamu boleh baca lah dia. Saya tak apa nak tekan sangat lah part ni lah. Maksud part ni maybe kita boleh ambil sebagai knowledge lah. Okay. Jadi kamu tahu ada total current density calculation part yang terlibat lah untuk bahagian ni, untuk ideal PN junction current. Okay. Jadi kita dah belajar dah sebelum ni dalam chapter 4 ni untuk dapatkan nilai bagi current, total current untuk J drift dengan J division punya part. Okay, cuma yang ni in term of simpangan ni dia lain sikit lah dari segi formula yang kita guna pakai ni. Tapi kamu boleh refer balik lah. Yang ni adalah IV characteristic untuk PN junction lah. Standard IV characteristic untuk PN junction. Okay, dalam keadaan forward condition. This one is reverse condition lah. Ada junction breakdown. Okay, J sama dengan JS exponential EVA over KT. Okay, ln J sama dengan ln JS plus EVA. Okay, last punya part adalah exercise 9. Exercise 9. Okay, cuma yang ni melibatkan reverse bias. Okay. Soalan yang kamu biasa jumpa sebelum ni adalah zero bias. Forward bias. Forward bias. Reverse bias, forward bias. Tapi kalau dalam keadaan reverse bias, dia bagi voltage dalam keadaan reverse bias, kamu kena tahulah apa yang kamu kena buat. So kalau dalam keadaan reverse bias, actually kamu kena modify formula, standard formula yang kita pakai lah. Ya, ini kita ada term of VBI plus VR. VBI plus VR. Okay. Kena bicara dari segi formula yang kita guna pakai ni untuk cuba dapatkan nilai bagi SN. Okay. Yang cuba buat latihan lah untuk dapatkan nilai bagi SN, nilai bagi SP, W dan juga Emax value untuk soalan bagi exercise 9. Okay.
Cuba berdasarkan formula yang ada lah. BBI dia tak ada ubah apa lah. Standard je BBI. Cuma formula untuk melibatkan W dan juga Emac actually akan ada perubahan lah sebab kita ada BR dengan BA ni. Kalau ada forward bias, kamu tolak dengan BA. Kalau ada reverse bias, kamu tambah dengan VR. Itu je konsep dia. Kalau ada forward ataupun reverse bias. Dari segi formula, actually adalah standard formula yang kita pakai untuk kita calculate berdasarkan zero bias. Beza dia bahagian ni je. Yang penting ni bahagian side ni je ni. Bahagian BR. BBI tambah BR. Okay. Ini dalam reverse bias. Kalau forward bias, BBI tolak dengan BA. Alright. So, habis.